وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. يا معلم إبراهيم الحكمة علمنا. اللهم اجعلنا ممن سبقت لهم منك الحسنى وزيادة. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم واكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. Ya Allah, kayakan kami dengan ilmu pengetahuan ya Dzal Jalali wal Ikram. Ya Allah, lembutkan hati kami ya Arhamar Rahimin. Ya Allah ya Dzal Jalali wal Ikram, muliakan kami dengan ketakwaan. Ya Allah, cantikkan tubuh badan kami dan diri kami dengan akhlak yang mulia ya Dzal Jalali wal Ikram. Ya Arhamar Rahimin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila. Ya Allah, fahamkan agama ini terhadap kami ya Allah, dan ajarkan kami pengertian-pengertiannya. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'd. Ikhwati wa akhawati fillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama dan yang paling utama sekali, marilah sama-sama kita kembali bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah yang telah menggerakkan hati kita, Allah yang telah memudahkan kita melangkah ke dalam majlis ilmu ini. Semua adalah perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Kita mengikut saja. Maka sentiasalah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, jadikanlah kami ini sentiasa menjadi hamba yang sentiasa ingat kepadamu ya Allah, dan sentiasa pandai bersyukur kehadiratmu ya Allah, dan sentiasa lebih baik lagi beribadah, sentiasa meningkatkan keimanan kami setiap saat kepadamu ya Dzal Jalali wal Ikram. Dan mudah-mudahan sentiasa kita mempertingkatkan keimanan kita, sebab al-iman yazid wa yanqus. Iman itu turun naik, ya, turun naik. Maka kalau boleh jangan sampai kita turunin terus lah, janganlah. Kalau boleh kita tingkatkan terus. Seperti mana Mufti Wilayah hari ini berbincang bahawa tingkatkanlah keimanan itu dengan apa? Dengan mengaji, dengan sentiasa ada dalam majlis-majlis ilmu, kemudian dengan mempertingkatkan solat sunat kita, itu mempertingkatkan keimanan. Terus melaksanakan sunnah-sunnah yang lain, kita mempertingkatkan keimanan kita. Bila sesuatu amalan yang telah biasa kita lakukan kemudian kita tinggalkan, maknanya iman kita pun menurun. Kalau boleh sentiasa, kalau tidak mampu melaksanakan sunnah yang ini, maka laksanakan sunnah yang lain, tutupi dengan sunnah yang lain. Tak ada jenggot yang keluar, maka salat sunat duha banyakkan. Kalau tak boleh buat sunat ini, bagikan sunat yang lain. Sebab Rasulullah adalah contoh yang komplit, yang secara sempurna ditunjukkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam, kita sentiasa bersalawat ke atas baginda sallallahu alaihi wasallam. Dalam setiap saat yang kita ada, kita bersalawat ke atas baginda sallallahu alaihi wasallam. InsyaAllah kita teruskan kajian tentang surah Al-Baqarah, yang kita sekarang masuk ayat 246. Ya, 246. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Sama-sama. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara ilal mala'i min bani Israil min ba'di Musa. إذ قالوا لنبي له ابعث لنا ملكا. Tengok perlahan. إذ قالوا لنبي له ابعث لنا ملكا. إذ
وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين Musa. Tapi kalau kita teruskan boleh 2, boleh 4, boleh 5. Kemudian id qalu tak boleh. Id qalu tak boleh. Dia bukan huruf qalqalah. Dan id qalu li nabiyyin lahum. Kita tengok syabdu ya. Li nabiyyin lahum. Ya syabdu, lam syabdu, maka tekan id qalu li nabiyyin lahum ib'ath lana malika. Okey. Kalau seandainya kita berhenti di situ, Ustaz, nak tanya sikit. Kita dah belajar setahun lebih. Siapa yang tahu nak baca kalau kita ulang di sini ni? Apa bacaan dia? Baris atas ke baris bawah di depan? Ni. Ulang sini. Selepas lahum ni, ulang nak baca sini. Kenapa? Apa? Betul. Kenapa ib? Coba saya ingatkan. Kalau seandainya ya, alif mati, lepas alif mati hamzah wasal ini, ada huruf mati pula. Macam mana kita nak baca? Tengok huruf ketiganya. Huruf ketiganya apa? Huruf ain. Alif, ba, ain. Kalau huruf ketiga baris atas maupun baris bawah, maka alif baris bawah. Ya. Kalau huruf ketiga dia baris atas, sama ada baris atas maupun baris bawah, maka alif baris bawah. Alif baris bawah. Kalau huruf ketiga baris hadapan, baru alif baris hadapan. Jadi kalau di sini, kalau mula di sini dah. Ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Okey. Di situ Ustaz saja nak try ya. Sebab kalau Ustaz orang baca, kenapa bukan ahdinas siratal mustaqim atau uhdinas siratal mustaqim dalam surah Al-Fatihah tu? Kenapa ihdinas siratal mustaqim sedangkan alif di situ tak ada barisnya? Sebab apa? Alif, ha, dal baris bawah. Maka kalau baris bawah ataupun baris atas, huruf ketiga alif mesti baris bawah. Kalau huruf ketiga baris hadapan, barulah alif baris hadapan. Bila alif baris atas? Bila alif bertemu dengan lam. Setiap alif bertemu dengan lam mesti baris atas. Al-Kitab, ya, At-Tawwab. Maka itu kaedah. Okey, teruskan. Ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Sebelum lafzul jalalah baris bawah ni nipis, ya. Fi sabilillah. Jangan baca pula tebal. Fi sabilillah. Ada juga alhamdulillah. Ya, itu ada juga orang baca, masih ada lagi orang baca macam tu. Ya. Kadang-kadang ada juga kalau khatib Musa, kadang-kadang mesti batal latih betul. Ya, khatib alhamdulillah rabbil alamin. Macam kadang-kadang dia alhamdulillah. Kalau baris bawah sebelum
Lafzul jalalah. Apa lafzul jalalah? Lafaz yang diagungkan. Lafzul itu lafaz. Al-jalalah itu yang maha agung. Maka kalau orang tanya lafzul jalalah, lafaz yang diagungkan itu apa? Allah. Maka sebelum kalimah Allah itu, lafzul jalalah itu baris bawah, maka dia nipis. Ya, bismillah nipis. Kalau di sini fi sabilillah. Tapi kalau baris atas ataupun baris hadapan maka tebal dia. Nasrullah tebal. Nasrullah tebal. Ya. Tapi kalau nasrillah, ya. Nasrillah nipis. Qala hal asaitum in kutiba. Jangan langsung masuk ke kaf, tak boleh. Dia ke hidung dulu. In kutiba alaikumul qital alla tuqatilu. Qalu wa ma lana alla nuqatila fi sabilillah wa qad ukhrijna. Qad qalqalah sughra. Ukhrijna. Kha bukan qalqalah. Jangan macam qalqalah itu dibaca. Wa qad tak boleh. Tak boleh. Wa qad ukhrijna langsung. Tak boleh. Ukhrijna. Tak boleh pula diqalqalahkan kha. Ya, ukhrijna terus saja. Kalau dal memang qalqalah sughra. Wa qad ukhrijna min diyarina wa abnaina falamma. Tahan dulu. Kalau nak baca min syaddu wajibul guna, wajib dengung. Falamma, jangan cepat sana. Kalau orang baca macam ni, falamma, mana dengung dia belum dua harakat lagi. Falamma kutiba alaihimul qitalu tawallaw illa qalilan minhum. Tak boleh minhum. Banyak juga orang baca minhum. Dia bukan qalqalah. Minhum. Okey. Wallahu alimun bizzalimin. Okey, sampai di situ untuk tajwid kita pada hari ini. Kita teruskan dengan dengan tafsiran dan terjemahannya, atau terjemah dan tafsirannya. Alam, tidakkah kamu memperhatikan? Tidakkah kamu belum tahu memperhatikan atau melihat atau mengkaji? Ilal mala'i, kepada segolongan, min dari bani anak-anak Israel, gelaran kepada Nabi Yaqub, yaitu anak-anak Nabi Yaqub. Maka Bani Israel ini banyak, itu terdiri daripada 12 buah. Yahudi itu salah satu daripada buah Bani Israel. Bukan Yahudi itu Bani Israel, dia salah satu dari buah Bani Israel. Anak Nabi Yaqub berapa orang? 12 orang. Benyamin, Yusuf, Levi, Yahuza, banyak nama-nama dia, nama-nama Ibrani ya. Maka ya, Bani Israel ini, Yahudi ini termasuk salah satu daripada buah Bani Israel ya. Adakah kamu tidak melihat ya Rasulullah? Misalnya kepada Rasulullah juga boleh, atau kepada kita itu boleh. Sebab kalau Rasulullah ditujukan ayat itu, kita pun kena. Yang mana kepada siapa kita tengok? Min Bani Israel, daripada sebahagian daripada Bani Israel. Min ba'di Musa, setelah Nabi Musa. In qalu, dan ketika mereka mengatakan, linabiyyin, untuk nabi, lahum, mereka, bagi mereka, ib'ath lana malika, maka wahai Nabi, utuslah kepada kami seorang raja, nuqatil, supaya kami berperang, fi sabilillah, itu di jalan Allah. Qala hal asaitum, ya, maka Nabi itu menjawab, adakah betul-betul kamu, in kutiba alaikum, jika ditetapkan, kutiba ini dituliskan atau ditetapkan, alaikum,
ke atas kamu al-qital, peperangan atau pembunuhan. Alla tuqatilu, nanti kamu tidak mau berperang. Maksudnya tengok, dia nak minta, wahai Nabi, utus kami, tunjukkan kepada kami seorang raja yang kami nak berperang. Kata Nabi ini nanti kita ceritakan. Kata Nabi ini, betul ke kamu nak berperang? Nanti kalau dah ditetapkan perang, lagi pula tak nak berperang. Saya tengok sebab apa? Nabi ini tengok mata orang tu dah lain sikit, maka dia dah nampak. Maka para Nabi ini memang dia tengok dari wajah saja, dia dah tahu karakter orang. Qalu, mereka menjawab, wa dan apa lana, kenapa tidak? Alla nuqatila, kami tidak berperang fi sabilillah, di jalan Allah. Wa qad, dan sungguh ukhrijna, kami telah dikeluarkan min diyarina, daripada rumah-rumah kami, dan juga wa abnaina, kami juga dihadang untuk memiliki anak-anak kami. Kemudian falamma, maka ketika kutiba, ditetapkan alaihim, ke atas mereka al-qital, peperangan, tawallau berbalik mereka, illa, melainkan qalilan, sedikit, minhum, dari mereka, melainkan sedikit dari mereka yang tidak berpaling. Wallahu, dan Allah. Itu yang diajarkan Ustaz yang sebesar itu. Bukan kalau wallahi baru sumpah. Ini namanya waw qasam. Kalau di sini bukan waw qasam, ini waw ataf. Waw ataf ya. Wallahu, dan Allah alimun, maha mengetahui bil zalimin, orang-orang yang zalim, dengan orang yang zalim. Maka sebenarnya siapa di antara yang orang yang siapa yang zalim itu Allah tahu. Siapa yang tak zalim, Allah tahu. Makanya kalau satu kondisi, kalau kita dizalimi oleh seseorang, maka sebenarnya Allah Maha tahu siapa yang zalim. Ya, kita dizalimi dan orang yang zalim kita, Allah Maha tahu. Maka satu kisah yang cantik, yang satu hari itu pakcik di KL. Pakcik itu mengkilat kasut seseorang, kemudian yang orang ni bukan orang kaya lah, setengah kaya. Dia kalau orang kaya ni macam sana. Dia kalau setengah kaya ni dia action sikit. Dia dikilap kasutnya, lepas tu dah selesai kata pakcik, apa ni tak mengkilap ni? Lepas tu dia bagi duit RM3, lepas tu dia lempar duit tu. Oh, Masya Allah. Nampak sama hari Jumaat ni, nampak sama orang yang dua orang pergi ke Tayak baru hari Jumaat. Apa buat macam ni? Dia zalim apa ni? Dia kata sambil apa ni? Dia melawan. Apa zalim tu? Saya tak mikir apa. Dia pun berjalan. Lepas tu, pakcik izinkan saya nak kejar ni. Tak payah. Pakcik tak marah tu. Pakcik tak marah ke dia zalim orang macam tu? Apa kata pakcik ni? Apa sangatlah marah saya ni, berbanding marahnya Allah. Maksudnya, apa sangatlah marah saya ni, kalau saya marah berbanding marahnya Allah Subhanahu Wa Taala. Maka itu tengok, dia pun tak marah sebab apa? Dia tahu bahawa Allah Maha tahu dengan orang yang zalim. Maka sengisi, kalau ada orang yang menzalimi kita, maka kita bukan mendoakan dia celaka lah. Cuma Allah, kita tak boleh mendoakan orang celaka. Cuma Allah Maha mengetahui. Dan hanya Allah Maha mengetahui. Tahu tak? Kita tetap mendoakan, tapi Allah Maha mengetahui. Kita tetap, ya Allah berikanlah petunjuk kepadanya, ya Allah berikan hidayah kepadanya. Kita tetap mendoakan. Tapi tahu tak? Selama dia tidak mau bertobat, maka Allah akan balas. Makanya perbuatan akan dibalas dengan perbuatan. Kalau orang itu tak bertobat. Ya. Okey, kita tafsirkan ayat ini. Ustaz, kan sebelum kita membincangkan waqatilu fi sabilillah, maka berperanglah kalian di jalan Allah. Wa'lamu, sesungguhnya ketahuilah sesungguhnya Allah Maha mendengar dan Maha mengetahui. Dan siapa yang memberikan pinjaman kepada Allah dengan pinjaman yang baik, maka Allah akan gandakan pinjamannya itu dengan pinjaman yang besar. Seperti Abdurrahman ibn Auf, baru datang saja di Madinah Munawwarah, ditawarkan oleh salah seorang sahabat Madinah itu, Ansar itu, untuk milih rumah dia, milih isteri dia. Ya. Nah, ini rumah saya dua, cantik rumah saya. Masuk, tengok dua-dua ni, tengok mana yang kamu suka. Abdurrahman, ambil.
bukan di luar aja, tengok dulu ke dalam. Ini isteri saya. Nah, mana yang cantik, mana yang cantik, maka pilihlah, maka saya akan ceraikan. Lepas iddah dia akan menikah lagi dengan dia. Cuba tengok, Masya Allah. Abdul Rahman dia tak ambil kesempatan tu. Kalau orang sekarang memang sekarang memang confirm ambil kesempatan. Maka Abdul Rahman Ibn Auf mengatakan, tunjukkan saya pasal. Ditunjukkanlah pasal oleh Sa'ad ini, Sa'ad Ansari, yang orang Ansari. Maka kemudian ditunjukkan pasal, berniagalah Abdul Rahman Ibn Auf. Lebih kurang 6 bulan berniaga, Abdul Rahman Ibn Auf mendapatkan duit lebih kurang 2,000 dinar emas. Kemudian perang al-qital, perang Badar ni. Perang, dan kami menginginkan pinjaman, kami menginginkan harta. Maka Abdul Rahman Ibn Auf bagi 2,000 dinar emas kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, ini daripada saya. Kata Rasulullah, mana untukmu wahai Abdul Rahman? Inilah untuk saya ya Rasulullah. Cuba tengok, inilah semua untuk saya. Akhirnya apa? Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mula hari ini ya Abdul Rahman, Allah tidak akan pernah memiskinkan kamu. Melainkan setiap Abdul Rahman ini buka buka apa saja perniagaan jenis perniagaannya, maka macamnya buka terus saja emas, buka terus saja emas. Tidak ada satu pun perniagaan yang dilakukan oleh Abdul Rahman Ibn Auf melainkan berjaya. Tengok, yang betul-betul bukan berkurang. Satu hari Abdul Rahman Ibn Auf sedikit kan. Abdul Rahman Ibn Auf ni pula kan ada hadis yang mengatakan, ada sebagian muhadis mengatakan hadis ini adalah palsu. Ada sebagian yang mengatakan hadis palsu ini adalah ulama-ulama mutaakhirin seperti Nasrul Albani dan lain-lainnya. Tapi ulama-ulama mutaqaddimin mengatakan hadis ini lemah. Itu bahawa Abdul Rahman Ibn Auf masuk ke dalam surga dengan berangkat. Ya. Jadi satu hari Madinah Al-Munawwarah itu bergegar. Kata Ibunda Aisyah, apa ni? Macam gempa ni. Maka diberitahulah oleh maulanya, oleh pembantunya, bahawa ini adalah kafilah Abdul Rahman Ibn Auf datang ke Madinah, 700 lori. Lori yang besar-besar. Kalau dulu 700 ekor unta lah. Maka 700 lori besar sampai bergegar Madinah. Maka Ibunda Aisyah mengatakan, aku dengar Rasulullah pernah mengatakan bahawa Abdul Rahman ini akan masuk ke dalam syurga dengan merangkak. Sampai berita ini kepada Abdul Rahman Ibn Auf. Maka benarkah wahai Aisyah, benarkah? Rasulullah mengatakan benar. Kalau macam tu, aku infakkan seluruh loriku ini untuk Madinah dengan isi-isi sekali. 700 lori itu semua diinfakkan untuk penduduk Madinah. Aku tidak ingin masuk ke dalam surga dengan merangkak. Makanya sempurnakan hadis itu dulu. Dan tidak sempurna dengan merangkak sampai itu saja Ustaz tu cerita. Ini yang kepala pening, Ustaz merangkak. Kami kali-kali merangkak berarti Ustaz. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sempurnakan hadis dulu. Maka kata Abdul Rahman Ibn Auf, kalau macam tu aku tak nak merangkak, aku infakkan seluruh kafilah dagang ini 700 ekor unta dengan barang dagangan itu semua diinfakkan oleh Abdul Rahman Ibn Auf untuk penduduk Madinah. Masya Allah. Ibu, berkurangkah rezeki Abdul Rahman Ibn Auf? Tidak berkurang, bahkan bertambah-tambah. Masya Allah. Itu yang dikatakan oleh Allah, man dzalladzi yuqridullaha qardan hasana. Siapa yang meminjamkan pinjaman yang baik, mesti ikhlas dan memberikan kepada Allah, maka Allah fayudha'ifahu lahu. Allah Subhanahu wa taala akan menggantikan, digandakan baginya pinjaman itu dengan gandaan yang tak terhingga. Katsirah ini indefinite, nakirah, ya, tak terhingga. Wallahu yaqbid, Allah yang menyempitkan, wa yabsut, Allah yang menyempitkan dan meluaskan rezeki seseorang, dan hanya kepada Allah lah, atau kepadanya lah kita akan kembali. Kemudian Allah ceritakan tentang macam mana ni. Siapa orang-orang yang kaya ni? Orang yang datang kepada Nabi Samuel. Nabi Samuel ni adalah Nabi selepas Nabi Musa. Nabi Samuel ni sebelum Nabi Daud.
dalam pemerintah, dalam kenabiannya, nabi lain, raja lain. Maka kata orang-orang Bani Israel yang kaya-kaya ni, datanglah beberapa pemuka Bani Israel yang kaya-kaya datang kepada Nabi Samuel, wahai Nabi, tetapkanlah kepada kami peperangan dan carikan untuk kami raja untuk memimpin perang. Memang raja ni memang dulu raja tu dia sendiri. Dia sendiri yang turun dengan kuda dia semua. Seperti Raja Zulkarnain menundukkan semua. Memang betul-betul dia sendiri turun dengan kuda dia. Maka kata Nabi Samuel mengatakan, kalau saat ini aku tetapkan, aku minta kepada untuk menetapkan sesuatu kepadamu, peperangan, nanti kamu tak nak berperang pula. Kemudian Allah katakan, qala inna Allah astafahu alaikum, sesungguhnya Allah sendiri yang memilihkan untuk kalian. Wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism. Maka ibu-ibu sekalian, memang sebenarnya nak pilih raja, nak pilih pemimpin, yang pertama yang dia miliki ilmu cerdas. Yang kedua, tubuh badan dia segar sikit. Macam lah. Memang terang macam tu lah. Sebab seorang pemimpin masih macam tu, mesti kuat. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Wallahu wasi'un alim. Dan Allah memberikan kerajaannya, atau Allah memberikan kekuasaan. Wa qala lahum nabiyyuhum inna ayata mulkihi an ya'tiyakumut tabutu fi sakinatun min rabbikum, wa baqiyatum mimma taraka alu Musa wa alu Harun tahmiluhu al-malaika inna fi dhalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. Kemudian katakan, apa kata Nabi Samuel? Apa kata orang-orang pembesar ni? Kalau macam tu datangkanlah buktinya kalau memang dia Allah yang memilih Talut ni jadi raja kami. Maka datangkan. Maka Nabi Samuel mengatakan, sesungguhnya ayat bahawa dia memang akan menjadi raja, Allah telah mendatangkan kepada kalian tabut. Tabut itu terbuat daripada kayu, macam peti kayu macam tu. Kemudian di dalamnya ada kitab Taurat, ada tongkat Nabi Musa, ada serbannya Nabi Harun, itu dalam tabut itu. Kemudian datangnya tabut itu di antara langit dan bumi. Memang datang di hadapannya. Dalam riwayat, dalam tafsir, memang datang, memang tahmiluhul malaika, malaikat sedia hantar tabut itu. Fihi sakinatun. Ibu, kenapa tuan-tuan sekalian, kenapa dalam tabut itu ada ketenangan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala? Dan memang sebenarnya ibu, Bani Israel ini akan tenang dia berperang kalau seandainya tabut itu ada dengan mereka. Peperangan antara orang Palestin dengan orang Bani Israel ini, menangnya orang Palestin, dia merampas tabut ini. Jadi tabut ini tamu orang-orang Palestin. Maka kalau memang betul-betul dia tanda, memang dia raja kami, datangkan sesuatu tanda. Maka kata Nabi Samuel, tanda dia, sebab orang Bani Israel ini kalau ada tabut itu bersama mereka, mereka tenang dan mereka akan berperang dengan hebat. Macam tu. Istilahnya aura ni lah, tuan-tuan, aura tabut. Sebab apa? Memang dalam tabut tu kitab Taurat, kemudian tongkat Nabi Musa. Allahu a'lam sekarang di mana tongkat Nabi Musa tu, yang jelas nanti kalau kita teruskan bercerita tentang tanda-tanda kiamat yang besar tu, bahawa nanti yang akan membawa tongkat Nabi Musa ini dengan cincin Nabi Sulaiman itu adalah Dabatul Ard, itu binatang yang melata yang boleh bercakap. Itu yang akan
Tongkat Nabi Musa tu kalau seandainya diusapkan ke muka orang kafir, maka hitamlah orang kafir itu semua macam punggung kuali itu. Dalam hadis itu dikatakan oleh Rasulullah macam punggung kuali kalau diusapkan tongkat Nabi Musa. Kalau cincin Nabi Sulaiman pula diusapkan. Sebab cincin tu kan semua orang banyak pakai cincin. Semua di dunia banyak